Okay, assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke channel aku. Kali ini aku nak buat satu simple review mengenai satu produk daripada MacPedition, iaitu MacPedition Single Sheets Shields. Okay, Single Sheets. Okay, material daripada 1000D ballistic nylon, memang solid lah dia punya ni, bukan biasa-biasa lah. Ada velcro dia, memang berkualiti punya velcro. Okay, sebelah sini ada untuk ada dia punya getah dia, memang kualiti punya. Ada dua belah ni. Bawah ni untuk cakok karabiner ke apa ni kan. Okay, dia boleh letak sama ada dalam melintang ataupun menegak lah. Okay, dia ada dua jenis ni. Okay, satu lagi sini. Orang kalau nak tak menegak, pakai yang ni lah. Kalau tak melintang, aku pakai yang kecil ni. Okay, fleksibel. Okay, dah try masukkan. Aku ada ini multi tool daripada Leatherman, Charge Plus lah. Charge Plus. Tak terus masuk. Sebelah ni kau boleh letak apa-apa kan. Punya tool ke pen kan. Terus light kecil kan. Rasa besar daripada Leatherman cas ni tak muat sahaja. Ni pun ngam-ngam ni masuk ni cas. Ada satu lagi Vectronok Camper. Okay, ni memang masuk. Memang susah sikit, perlu ada longgar sikit. Single Sheath MacPedition. Orang ni boleh dapatkan di kedai ni, Go Outdoor.